Okay assalamualaikum saya Zarul Hussein aka Zarul Umbrella welcome back to my channel dan kali ini kita beraksi secara live dekat YouTube channel. Saya dan this is uh, first time kot untuk saya uh, buat live dekat YouTube. This is first time untuk tahun ni. Uh, terima kasih banyak-banyak <coughs> kepada yang sudi hadir tengok ada kali kali ini. Terima kasih banyak-banyak. Dan uh, Topik yang untuk video kali ni saya nak bercerita sikit pasal apa? 5 tips keselamatan bila korang uh, berada di dalam satu-satu penerbangan. Ha uh, ini ramai yang uh, ambil mudah, ada yang tak tahu pun. Jadi kalau korang apply benda ni, ianya mungkin akan uh, lebih menyenangkan atau lebih menyelamatkan ataupun buat korang uh, selesa. Dalam satu-satu penerbangan. Okey, terima kasih kepada yang uh, sudi hadir untuk pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak. So, kita ada komen. Sudah ada komen. Sebelum saya mulakan, saya bagi salam semua. Ada Sekini, ada Kaimama, ada Syamil. Semua-semua. Uh, Kak Azliah pada Ki Kihong Lai. Kebanyakan muka -muka, muka -muka yang muka-muka uh, muka-muka yang nama-nama biasa yang selalu buat komen dekat YouTube channel saya. Okey, terima kasih banyak-banyak. Sekejap lagi saya akan buka soalan. Tapi terlebih dulu saya nak bagi penerangan mengenai 5 tips keselamatan yang saya cakapkan tadi. Alright. Okey. Yang pertama, tip keselamatan. Pastikan tali pinggang berfungsi dan muat. bila korang masuk je dalam flight tu, make sure korang check dulu your seat belt atau tali pinggang tengok dia dia boleh berfungsi tak lekat ke tidak kadang ada sengatu mungkin cabin crew tak perasan ada yang tercabut ada yang longgar ada yang ada yang tak tak ketat tak boleh nak ketatkan tak boleh nak longgarkan ah ha. ada juga yang jenis minta maaf saya cakap ada yang obese sometimes dia punya apa panjang tali pinggang tu tak muat so kalau benda ni jadi dekat korang korang kena minta dengan cabin crew untuk cari extension seat belt. Cabin crew tahulah dia orang adalah lah benda-benda tu. Dan kalau mana tali pinggang rosak, bagi tahu sebab benda ni memang sangat-sangat penting dalam setiap penerbangan dan uh, ini juga boleh orang kata menyelamatkan korang kalau ada apa-apa kejadian-kejadian yang tidak gini macam yalah kita tak tahu Allah Allah macam-macam boleh jadi dekat dalam pesawat dalam penerbangan kan. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, bagasi diletak dalam kompakmen. Okey. Ada setengah-setengah yang tanya, bang, saya tak kecil, saya tak sampai nak lah letak beg saya kat kompakmen, saya letak kat bawah lah. Yes, kalau beg kau orang kecil, boleh je letak dekat bawah tu. Tapi seboleh-bolehnya saya sarankan kecil macam mana pun kau orang letak je. Letak jelah dekat dalam kompakmen ini kalau ada kecemasan ianya tidak menghalang orang untuk keluar dengan cepat dengan segera ke pintu kecemasan atau pintu pintu untuk orang keluar kalau ada benda tu mungkin bila keadaan yang kata impact gegaran bila apa-apa jadi crash land ke apa ke dia boleh orang kata buatkan bag bag ni jadi satu penghalang untuk orang keluar okey ke pintu-pintu kecemasan dan yang ketiga. Yang ketiga. Ketahui lokasi pintu keluar. Ha. Yang ini pun ramai yang yang selalunya kita manusia, kita ingat pintu masuk yang kita masuk itu, itulah satu-satunya pintu keluar kita. Okey. Pentingnya korang tahu lokasi pintu keluar ni ialah sebabnya bila mana apa-apa jadi, kita tahu nak keluar kot mana. Kalau boleh, seboleh-bolehnya korang pastikan lokasi yang pintu yang berdekatan dengan korang. Misalnya kalau duk hujung kat belakang, make sure korang tahu kat mana uh, pintu yang paling dekat dengan korang. So, in case anything happen, um, tak jauh, uh, korang tahu mana nak pergi. Okay? So, korang tak payah nak sebab... Memang ya bila terjadinya kecemasan, cabin crew akan arahkan ikut pintu sini, ikut pintu sana kan. Tapi dalam keadaan kelang kabut, mungkin korang tak dengar tu semua. Shout, command or everything. Korang kena ikut korang punya hati. Bila korang dah tahu lokasi tu dekat mana, korang dengan automatik akan pergi ke pintu yang korang dah tahu dekat mana lokasinya. setengah orang kalau tak fikir benda tu, dia orang akan ingat pintu keluar adalah pintu yang dia masuk tadi. Which is kalau kau duduk belakang nak pergi ke depan sana jauh lah. Kan? Aa, itu pentingnya tahu lokasi aa, pintu keluar tu. Okay, dan yang keempat Okay. Ini um, power bank. Kawal pengecasan power bank. Nanya power bank kita tak boleh letak dalam uh, check-in bag. Sebab benda ni dia boleh meletup. Uh, so kalau korang perlukan sangat nak nak pakai power bank pakailah tapi kena monitor kejap-kejap 10 kejap, every 10 to 15 minutes korang kena pegang power bank tu takut dia panas kalau panas korang kena off dulu sebab nanti takut terjadinya satu kebakaran lah kalau boleh uh, power bank tu jangan letak dekat overhead compartment dengan dalam bag kau boleh letak kat dalam seat pocket kau depan kau orang tu for any, anything happen kau orang dah tahu Uh, apa terjadi kalau berasap dekat kau punya seat pocket tu kau tahu lah kau punya power bank tu dah terbakar itu penting dia kena kawal pengecasan power bank dan yang last sekali jangan beratur untuk ke tandas jika cuaca buruk okey jika cuaca buruk nak beratur ke tandas tak boleh nak berdiri pun kalau boleh tak elakkanlah elakkan sebab pernah terjadi kalau kita dalam situasi cuaca buruk ni of course seat back sign akan on ok bila on korang kena pakai tali pinggang lah kalau tak tahan sangat nak pergi toilet tu korang kena tengok apa dia punya tandas punya sign kalau korang nak tak tahu kat mana korang minta tanya dengan cabin crew kat mana tandas uh, punya availability sign dia akan tengok kalau tandas tu ada orang pakai dia jadi merah Ha, dia lambang tandas, gents and ladies tu kan. Kan? Bila benda tu merah, maknanya ada orang alam. Bila hijau, maknanya tak ada orang. So, bila kau nampak hijau, kau nak cepat-cepat pergi ke tandas. Itu dah caranya kalau nak mengelakkan korang daripada beratur dekat depan toilet tu dalam situasi cuaca buruk. Okey. Last sekali ini bonus tip lah yang keenam saya bagi kasut tumit tinggi tu kalau boleh kaum hawa kalau boleh lah kalau you night flight better don pakai kasut tumit tinggi sebabnya uh, in case anything happen kecemasan lah so bila kasut tumit tinggi ia membataskan pergerakan korang kan dan juga ia boleh orang kata uh, cocok slide pack tu kalau selalu ni cemasan kita buka slide kalau kasut tu tinggi ya mungkin boleh cocok slide pack tu kena bocor kita tak tahu kan mungkin so, kalau pakai kasut tu rendah sikit uh, better lah uh. Uh, itu sajalah salah satu uh, lima tips ringkas keselamatan semasa penerbangan terima kasih banyak-banyak kepada yang menonton live kita pada kali ini. Terima kasih banyak-banyak juga yang komen kat sini. Terima kasih. Okey. Sekarang ni saya buka soalan-soalan. Tanya soalan pasal uh, penerbangan ke apa ke. Saya buka kepada korang yang hendak bertanyakan di sesi live kita ni. Okey. Kita bagi dalam seminit dua. Tengok ada-ada apa soalan. Hmm, right, ramai kat sini Ada Il Okay, ada Zahir Muhammad Akma Ki okay, Ki Hong Lai Terima kasih banyak-banyak Syamir Syamir Suhaili salam semua Terima kasih Semua yang join Okay, saya buka soalan Ada apa-apa soalan Sudi-sudikan Dan kepada yang bertanya Pasal cerita seram tu Cerita seram tu Saya tengah edit Mungkin lepas dalam sehari dua lagi, saya akan uh, terus rilis untuk cerita-cerita seram. Korang suka cerita seram, ya? Eh? Jadi macam aku punya channel ni dah jadi lain pula. Kan? Kalau duk, duk asyik duk melayan, kau orang punya seram ni. <laughs> Aduh. Okey, daripada... Soalan daripada Ki Wong Lai. Kalau tali pinggang rosak, camping crew atau ground crew yang tolong fixkan? Okey, tali pinggang ni selalu apa kalau korang uh, detect di waktu dalam kecemasan uh, detect benda ni rosak dekat on ground uh, engineer ada so selalu kita suruh engineer buatlah uh, engineer kalau dekat atas baru realize yang uh, kau punya seat tu rosak kita ada seat yang untuk yang spare so cabin crew tahu macam mana nak masukkan tali pinggang tu macam nak pasang tali pinggang baru Okay, cabin crew. So, terpulang. Soalan jawapannya ialah bergantung dekat mana uh, you detect the kerosakan of the seat belt tu. Okay. Okay, ini soalan yang seterusnya. Apa bahasa utama bagi semua airlines? Jawapan dia senang saja. Ialah bahasa Inggeris. Okay. Okay. Terima kasih Muhammad Nazim Kamarudin. Dan seterusnya daripada Siti Azirah Bu Bakar untuk power bank kalau kita tak guna tapi just bawa tak ada masalah kan. Memang boleh bawa tapi make sure korang jangan letak dalam uh, bag yang untuk korang check-in tapi korang bawa bag yang korang bawa sekali masuk dalam kabin dan kalau boleh korang letak kalau perempuan letak dalam handbag lah sekali. So just monitor selalu hand, uh, power bank tu kan kadang, -kadang, kadang tak pakai pun diorang, dia orang dia dia tengok jenama kadang tiba-tiba jadi panas je kita tak pasti kena monitor selalu alright apa soalan ni seterusnya Abdul Kahar Yusof Salam bang Boleh ke gunakan IV Siap earphone sekali Semasa kapal terbang Berlepas dan mendarat Okey yeah. Kalau boleh Memang boleh sebenarnya. Setengah-setengah airline tak bagi. Setengah-setengah airline bagi. Seboleh-bolehnya saya sarankan during take-off and landing during take-off and landing sebenarnya uh, fasa yang amat kritikal dalam setiap penerbangan. Okey. Dia banyak kemungkinan-kemungkinan terjadi sesuatu yang malang ataupun tidak elok. Uh, saya so sarankan kita sentiasa berhati. Be aware of your surrounding. Kut -kut apa jadi kita tahu apa nak buat. Okey. Itu sajalah yang boleh saya jawab pasal persoalan ini. Okey. Yang seterusnya. Tengok yang ni. Atan 88 channel. Assalamualaikum bang. Tak jadi staff kerana dalam kapal terbang lagi ke? Dulu selalu jumpa abang kat dalam kapal terbang. Abang selalu datang beri Sarawak. Ah, Okey. Untuk pengetahuan Atan saya dah uh, Design daripada tahun 2017 lagi dah. Dah tak ada dah. No more with Malaysia Airlines. Adam Ajda, Official TV. Betul ke tak boleh main phone waktu naik flight? Uh, okay. Waktu naik flight, boleh lagi. Tapi, make sure uh, lepas daripada seat back sign dah on tu, okay, dia nak take off, nak landing tu, make sure tutup terus handphone. Switch off. Kalau boleh switch off. Kalau tidak, flight mode. Okay. Semua device yang ada bateri memang kena letak back dalam perut kapal kan? Tak boleh dalam check-in bag. Ada bateri memang kena letak back dalam perut kapal? Oh tak. Semua device yang ada bateri macam tu pun semua, laptop apa semua tu. Tak boleh letak dalam check-in bag. Check-in bag tu masuk dalam kapal lah. Masuk dalam perut kapal lah maksudnya. Uh, so tak boleh letak lancar check in bag letak dalam bag yang korang bawa naik sekali dalam kapal terbang okay, laptop yang ada bateri tu ke power bank ke okay. itu saja untuk keselamatan tidak nanti sebab ada kejadian dulu saya tak ingat kejadian uh, uh, airline mana yang mana power bank tu meletup dan satu kapal meletup uh, scary kan Okay, terima kasih uh, Mi Maggie <laughs> Okay, Faridil Fikri Kenapa ada take off dan landing yang smooth Kenapa ada yang quite bumpy Abang ingin tahu kerana keliru Okay, kalau awak tengok Video-video uh, saya sebelum ni Kalau tengok yang Captain uh, apa FO Acap cerita Ada yang bumpy, ada yang smooth uh, It depends pada situasi depend juga pada situasi pilot lah setengah-setengah pilot uh, ikut SOP doang kena orang kata yang smooth tu actually tak elok sangat sebenarnya dia kena yang padu yang macam uh, melekat macam tu tu itu yang bagus uh, tapi bergantung juga kepada situasi angin situasi uh, hujan atau hujan dia punya dia punya apa Uh, runway tu licin So Bergantung pada keadaan Tapi procedure Dia orang Kalau boleh Yang Yang Begagar sikit tu lah uh, Itu yang Standard procedure Yang lain-lain Mungkin Saya tak boleh nak Setu sangat lah Pasal itu Bahagian uh, Flight crew nya <tuh> Okay Banyak Terima kasih Banyak eh, soalan Alhamdulillah Okey, mana lagi soalan? Mana saya tengok? Okey, yang ni. Rosji, kalau ada passengers yang akan ada panic attack, how do the crews handle this kind of case? Okey, selalunya saya pernah alami juga, uh, dia this passenger memang dia takut. Memang dia takut untuk naik kapal, dia akan panic or whatever lah. Dia bagi tahu saya. So please Tengok-tengokkan dia, dia kata. So, during take-off ni, kebetulan saya berada di hadapan dia. So, kita cerita benda-benda yang dia happy lah. Saya buat dia leka. Saya minta dia bercerita pasal hobi dia, cerita pasal family dia, cerita pasal apa-apa saja yang buat dia happy lah. Itu salah satu benda yang saya praktikkan. Ini sebab semua ini manusia sesama manusia punya common sense lah. Tak diajar pun dekat training school sebenarnya benda tu. Alright. Seterusnya, terima kasih Rosy. Tukul cool vibes. Salam bang. Ini abang betul-betul live di YouTube ke? Cakap hi kalau dia. Yes, this is live. Live on YouTube right now. Terima kasih Tukul cool vibes. Letak dalam hand carry lah maksudnya. Yes, Suraini. Betul. Ada nak cedah bang Azarul asal negeri mana? Ah okey, sila Google. Okey. Mr Alexter Bro Zarul, betul ke sekarang passenger tidak lagi dibenarkan untuk ke kokpit? Saya dengar sebab selepas peristiwa 9/11 passenger visit to cockpit sudah di restricted. Tapi Sam Choi boleh pula sekadar bertanya. Okey, ini satu persoalan yang menarik sebenarnya. Memang tak dibenarkan langsung lah kalau ikut prosedur. Tapi kenapa Sam Chui dapat? Ha, itu dulu saya pun tertanya-tanya juga benda ni. Dan saya terbaca ke saya tengok Sam Chui cakap dia go through uh, restricted punya uh, channel lah. maknanya dia minta permission daripada pihak-pihak yang berkenaan. So, nak dapatkan permission tu, you uh, kena become someone yang betul-betul ada kemampuan ataupun betul-betul ada reputasi yang betul bagus dalam bidang penerbangan. Allah mahu alam saya tahu. Tapi memang yes, uh, restricted lepas 9-11 tu memang betul. Thank you, Mr. Alexter. Abdul Manaf, bang Cik sebut secara ringkas siapa yang perlu buat kalau nak naik flight bermula dari masuk airport. Sebelum masuk airport lagi, korang mesti ada tiket. itu yang penting, dah book tiket. Okey, sekarang ni, zaman sekarang ni dah boleh check in online. Kalau boleh, kau check in online. Jadi, bila dah masuk airport tu, dah check in online. Just double check korang punya gate, pintu pelepasan dekat uh, ada bot besar lah masuk masuk airport tu kau kat itu tu ke kau masuk-masuk je kau nampak ada bot billboard besar tu cari kau punya flight number dan di departure gate dia akan ada kat situ dan bila dah tahu benda tu kalau kau orang international flight pergi ke channel international flight kalau domestik pergi ke channel domestik dan lalu security dan masa dalam security tu kau ikut je lah apa security tu suruh dan lepas daripada security tu selamat tak ada apa Terus ke gate. Sampai ke gate. Duduk dalam uh, tempat menunggu tu. Sampailah ground staff panggil untuk masuk ke kapal terbang. Itu secara ringkasnya. Ya, yeah, Abdul Manaf? Terima kasih banyak-banyak. Okey, seterusnya. Alright. Kenapa Abang Zaharul berhenti? Okey, itu pun saya rasa Google je, adik. Lah, Okey. <laughs> Terima kasih, Oshin. Alright. Okey, apa lagi? Mana mana mana? Okey, awak kak. Ask, betul ke kita kena chew gum or candy to, to avoid airplane ring? Ah, yalah. Betul lah. Sekarang saya telan Helio je kak. Itu saja senang je. Telan-telan Helio, -telan chewing gum pun bagus juga. Minum air ke? Okey kak, terima kasih. Okey. okay. Okay, so ni boleh jelaskan jenis cecair yang tak boleh dibawa dalam hand carry hand carry. Hand carry tak sebabnya. Thank you. Okay, cecair-cecair ni dulu asal tak boleh bawa, dulu boleh je bawa 100 ml ke 200 ml tapi sebabkan ada peristiwa-peristiwa di mana bom-bom uh, ni boleh dibuat melalui cecair-cecair ini. Ha, uh, so, so dia orang limitkan cecair yang boleh dia masuk. Setengah dia pakai buat bom ni kena pakai cecair yang banyak so dia limitkan cecair-cecair ni aa, takut apa-apa saja kita mengatakan dalam botol syampu tapi benda tu jadi some chemistry punya liquid ke apa semua itu yang dia orang aa, dia orang di restrict dia, dia restrict Allah dia larang untuk bawa cecair-cecair ni aa, larang untuk bawa lebih aa, maksud saya okey macam sempu apa semua you bawa dalam botol 100 mm 100 M, M, ml sorry uh, cecair apa saja boleh bawa tapi tak boleh lebih daripada 100 ml that's why kalau korang bawa mineral water besar kecil 500 ml tu diorang tak bagi kan uh, atas sebab-sebab itulah takut ada orang buat bom uh, itu je alright apa lagi mana-mana yang berkaitan dengan soalan-soalan aviation, ya? Okey, ini. Okey, komen ini. Huzaimi Hizami Rosli. Abang, invite lah lagi Amy Masura or Farouk Hussein lagi. Guest paling sincere bila bercerita time interview. Okey. Uh, untuk pengetahuan semua, terima kasih. Kerana sudi menyaksikan menonton video-video saya bersama Amy dan juga Farouk. Tapi, yalah. Kalau kita nak ulang-ulang tayang, mungkin ada sesuatu yang special occasion nanti bolehlah kita buat tapi nak hari-hari orang yang sama mungkin lain lain orang tengok boring pula kan Then make sure kita buat different different kind of story every each videos yang saya sampaikan terima kasih atas saranan saya ya yeah. alright Setuju <laughs> buat Zoom live dengan Farouk dan Amy. Okey. InsyaAllah dengan kita buat online lah tapi dengan Zoom juga tapi tapi dengan online. Okey dengan nanti tunggu tunggu eh. Alright. Tunggu saja. Okey. Abdul Manaf, saya prefer abang perbanyak konten seram. Tak kisahlah berkaitan atau tak. Oh. Konten seram ni bukan tak boleh tapi kena konten seram yang berkaitan dengan aviation tu boleh. Okey. Lain-lain saya mungkin nanti orang saya orang lain yang subscribe channel ni sebab nak tengok aviation punya story akan lari lah. Ha, konten seram, seram juga mungkin. InsyaAllah saya buka konten seram lah lepas ni kan. Kan? Nak tak? Okey, satu lagi Hizami juga tanya, apa detik paling cemas abang sepanjang dalam flight? Detik cemas sebenarnya To be honest, memang tak ada. Tak pernah ada. Dan uh, cemas yang betul-betul tu uh, saya rasa tak sedap hati pernah lah. Dua kali saya rasa tak sedap hati. Maknanya di satu flight dekat Frankfurt saya nak bangun, saya bangun pagi tu flight saya malam, saya rasa macam tak sedap hatinya nak pergi buat flight Frankfurt ni. Tak sedap hati. Rasa macam benda tak best akan berlaku. Nanti like that lah. Tu saya MC flight tu. Itu je saya rasa. Lagi satu, yang satu cemas bila lepas daripada MH370 punya tragedi, lepas dua hari saya kena ke Paris naik flight. itu pun nervous. Nak pergi flight nervous masa tu. Sebab benda tengah ni kan. Itulah dua, dua peristiwa yang saya rasa cemas nak pergi flight. Ada kecemasan dalam penerbangan, so far tak ada. Okay, last. Atan 88 channel. Abang moga selalu berjaya dalam kejayaan dunia akhirat. Masih arah abang ada lagu baru. Dah ada lagu baru ya. Lagu baru boleh check it out. Sepenuh hati Zarul Amrela. Kau orang type je dekat YouTube tu. Sepenuh hati Zarul. Semua orang miru rindu abang. Okay, InsyaAllah dah buka nanti semua. Kita boleh pergi buat show kat Mary. Okay? Abang sehat. Lindungi Allah. One family je. Ya? Terima kasih. Saya balikkan doa kepada awak. Alright, terima kasih banyak-banyak kepada sudi live pada hari ini. Terima kasih kepada yang tengok video ni lepas lepas live dah habis pun terima kasih banyak-banyak. Semoga perkongsian yang saya buat pada hari ini boleh bagi manfaat ataupun sesuatu yang boleh korang timba ilmu daripada video kali ini. Terima kasih banyak-banyak. kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.